Hai semua, saya Azlan Edata Berita. Nama saya Nur Azlan bin Rusli. Lahir tahun 1982. So, sebenarnya saya dibesarkan dengan family bukan family saya sendiri. Masa kecil-kecil dulu. Jadi masa tu bila saya check balik surat beranak nama mak lain tapi mak yang beli saya lain kan. Jadi saya ni orangnya hidup masa kecil happy go lucky, memang tak ada masalah apa pun. So yang saya tahu, family saya dengan family saya je yang saya tahu lah. Jadi bila makin membesar, makin saya kenal apa itu masalah, saya pun tak cari siapa diri saya ni kan. Dan masa tu environment music sekitar tahun 90-an, masukkan muzik-muzik barat tak banyak setahun. Masa tu yang ada Nirvana, Metallica, adalah few. Sebabnya kita nak dengar muzik bukan macam zaman sekarang orang beli YouTube je kan kat YouTube tak ada check. Tapi zaman kita nak kena beli kaset, so agak susah lah. Sebabnya duit masa tu memang nak kata ada duit pun, kalau nak minta abah duit nak beli kaset memang rasanya tak dapat lah. Memang tak dapat. So bila saya membesar dengan keluarga yang bukan darah daging saya, tapi itulah keluarga saya sehingga sekarang sampai mati pun itu family saya. Sekejap, maknanya dan anak angkat daripada baby. So saya dilahirkan di Perlis tapi mak bapak saya orang Johor, mak bapak kandung. Dah saya jumpa semuanya. Masa habis study, okay, kita cerita masa sekolah lah. Masa sekolah saya ni kata belajar tu tak pandai, so far okey je, boleh lah, tak adalah macam tinggal langsung pelajaran tu, tak juga. Tapi memang saya ni rutin hari-hari tu memang balik sekolah gitar dulu, baru buku tu tak tentu lah bila kan, tapi gitar dulu. So minat saya kat muzik ni memang terlalu dalam. Sebab saya masa berusia tingkatan 2, masa tu saya duduk Cochrane dalam PIN. Tingkatan 2, kebetulan gitaris kumpulan Spoon duduk depan rumah saya. So kat situ juga dia dah start minta lagu daripada saya sebenarnya masa saya form 2. Tapi yelah, saya tak tahu apa tu industri muzik kan. Kita buat je lah, tak dapat apa pun. Itu pun nama orang lain, tapi kita tak kisah pun. So saya ambil tu sebagai pengajaran. Okay, masa waktu sekolah juga saya ni aktif dengan aktiviti seni sekolah. Pada saya tingkatan 4 ke 5 saya ketua kelas tau. Main. So memang ketua kelas yang mana saya rasa saya ketua kelas yang paling tak pakai lah. Pengawas ke tak? Sekolah apa? Sekolah yang kolektif. Pengawas ke tidak? Oh tak, pengawas, ketua kelas je. Sebab kelas saya, sekolah saya zaman tu mungkin sebabkan cikgu semua pun dah tak larat nak menghadap kita orang ni. Kita orang boleh bawa gitar di sekolah. Sekolah kita Ambil alih apa? saya asalnya saya berakkaun. Lepas tu saya minta tukar ke kelas sastra sebabnya saya tak berminat dengan nombor rasanya. Jadi bila sastra okey lah, saya punya SPM tak teruk. Lepas dan saya sambung belajar. Bila saya sambung belajar, arwah mak saya dah sakit dah. Ini mak yang Mak berbeza. Mak saya ni, arwah mak dia menanggung sakit kencing manis. So tahun 97 masa ni dia dah start sampai 2004 tak salah. Tak pasti, tak berapa ingat lah. So dalam masa tu kita ni family saya ada adik seorang je. So saya, abah saya, mak dengan adik saya.
ini macam yalah, dia pun tak tahu macam kita belajar disusun oleh Tuhan tu kan, jadi macam tu kita punya angin ni tak ngam tau daripada kecil. Sampai besar ni barulah dia okey dah tak ada apa dah, sure. So mak saya sakit, saya nampak kat situ semuanya. Saya nampak dunia ni bukanlah semudah drama TV yang mana semuanya indah masa tu kan. Sebenarnya ada benda yang orang tak lalu, kita lalu lah. Jadi bila sampai bila cerita pasal Roma bila lagu Mek Anggun Sen di airplay, mak saya ada lagi masa tu. Tahun bila tu? Awal-awal Mek Anggun Sen, saya rasa mak saya 2006 rasanya, itu lalas. Aha, 2006 dah ada airplay dekat Express FM masa tu, XFM. So yang bestnya, mak saya tak pernah bagi tahu saya ni anak angkat dari kecil sampai dia tanya. Punya sayang kan. Maksudnya dah jadi penyanyi baru tahu? Tak, saya tahu pun apabila mak saya dah meninggal. Saya sendiri pergi JPM, saya pergi panjat, bawa surat anak, tanya nama mak yang betul kat dalam tu. Saya tanya lah di JPM, dan nama dia ada lagi mak saya, yang ni ada lagi. Cakap ada lagi, kat mana kota tinggi. Kat situ lah bermulanya saya punya journey. Saya independent, semuanya kat situ lah. Saya dengan mak saya ni memang close. Arwah kan, memang rapat lah. Kita orang menyakat, bergurau, bergaduh, semua macam tu lah, macam member lah. Maknanya arwah mak meninggal baru tahu jadi anak angkat? Baru anak tahu anak dah angkat? rasa benda tu semasa Facebook lari, tapi saya simpan dia. Saya pun tak pernah tanya dia. Sebab soal anak kan, sebab mungkin salah satunya saya jaga hati, betul saya jaga hati arwah mak saya supaya dia tak langsung terasa lah. Kan. Jadi bila dah habis sekolah, saya sambung study diploma teknologi management. Teknologi management ni course ni pun dah tak ada dekat CCE, Center Continuing Education. So kat situ sebenarnya college tu agak mahal juga. Tapi sebabkan abang saya memang nak saya study, dia nak hantar saya sekolah muzik, tapi saya sebabnya saya rasa saya tak bebas bila saya baca buku muzik. So environment muzik rock je lah zaman tu, memang tak ada. Hip hop ada, saya dengar juga Nico, V2C ni semua, tapi tak sampai ke hati kan. Dengar tak lagu-lagu 80-an masa tu, Shit, dengar macam band radio lah. Lan, balik kepada perjalanan naik turun JPN tadi tu. Itu selepas mak meninggal baru ke JPN lah? Baru saya pergi. Okey. Kemudian jumpanya? Lepas begitu, saya semasa itu, kita cerita sebelum sampai situ. Saya masa tu saya tak kerja lama. Sebab masa saya dah kaki dah potong. Lama sangat saya tak kerja. Dan masa tu duit marah, saya dah habis bayar dah. Duit marah yang dapat masa tu pun saya bagi semua dekat Rahmat untuk kos potong kaki. Jadi saya masa belajar tu agak struggle lah, sebabnya kita dapat duit tu seminggu dah RM50. Nak beli rokok macam mana? Bukan makan makan. Yalah. So masa tu lah saya start belajar. Mungkin Tuhan tu bagi satu jalan yang betul-betul nak kena faham apa ni dunia. Sebab saya ni kalau ikutkan sebatang kara kan. Jadi lepas tu masa belajar kat situ lah jumpa Tajah dia semua. Tajah, Afad dalam satu tempat belajar sama lah. So kita study sama-sama, study sampai habis study dah tak tahu nak buat apa kan.
Bila tak tahu nak buat apa, dalam hati saya kita tanya-tanya lagi yang nama mak kandung kan. Kita tanya lagi sampai satu tahap tu. Jika benar itu jangan